Dua sahabat nyaris maut selepas kereta yang dinaiki mereka terjatuh ke dalam Sungai Bentong, Pahang. Bagaimanapun, Gan Peng Hong, 18, dan rakannya Chow Chai Zen, 18, selamat selepas berjaya keluar dari kereta. Kedua-dua mangsa bernasib baik kerana hanya mengalami kecederaan ringan. Bahagian hadapan kereta itu remuk teruk selepas jatuh pada ketinggian 8 meter. Kejadian berlaku akibat sebuah kereta yang datang dari kanan meluru ke hadapan keretanya menyebabkan dia terkejut dan merempuh pagar sungai sebelum jatuh ke Sungai Bentong.